Pasukan yang bertanding dalam ini bukan saja memerlukan keyakinan diri, tetapi juga sokongan daripada penyokong-penyokong. Itu yang penting. Penyokonglah yang menaikkan semangat mereka. Minta penyokong-penyokong bersuara dalam membantu. Okay, membantu pasukan masing-masing. Tangkapan hilang kemas. Perlu diatur strategi di sini, di mana 6 lawan 2. Nah, pertahanan. Oh, satu serangan balas yang baik oleh pasukan Panther yang mengurangkan anggota bagi pasukan Red Fire. Oh.